seperti mana yang pernah saya sebut, apa yang pernah dipesan dalam satu tulisan oleh A.K. Brohi. A.K. Brohi ini sarjana Pakistan yang saya kenal. Dan dia menulis kepada saya kerana saya ketika itu Timbalan Menteri. Dan bila jumpa saya tidak seperti mana setengah orang bila dia pegang jabatan dia dah anggap ini sudah hebat dan lupa kepada semua. Saya pergi kepada dia di perpustakaan rumah dia di Islamabad, mengeluh. Saya kata, saya ini biasa dengan gerakan Habib. Sahabat-sahabat, ukhuwahnya kuat, setuju tak setuju dalam mesyuarat, tidak ada rasa benci, tidak ada pengkhianatan, tidak ada adu domba, tidak ada fitnah di kalangan kita. Jadi saya kata dalam Pemuda UMNO, dalam kerajaan Barisan Nasional, budayanya itu besar, perubahannya itu ketara sekali. Bahawa politik itu adalah politik perebutan kuasa, menanam kebencian, faham puak dan kabilah, fitnah, asalkan dapat merebut kekuasaan. Dia merenung, minta saya sabar. Berapa minggu kemudian dia tulis surat panjang kepada saya. Dia mengatakan apa yang Anwar keluhkan itu tidak janggal dalam dunia politik. Dan dia berikan peringatan supaya asas akidah dan akhlak yang dipupuk sebelumnya jangan ditinggalkan. Dan diberikan contoh seorang Sufi dari Sindi yang mengungkap kata-kata bahawa ibarat besi sekalipun, dengan lakaran yang cantik dalam bahasa Urdu dan diterjemahkan, besi itu kalau dicampakkan air, besi seolah-olah kita yang mendapat latihan kesedaran yang kuat, disiplin, kasih sayang di antara satu sama lain. Tapi tercampak dalam air, dunia dan budaya yang baru dalam politik dengan perebutan kuasa, rasuah dan pelbagai kebejahatan lain akan karat juga, kuat dan hebat seperti mana sekalipun pasti akan karat, kata dia. Oleh yang demikian, harus besi di dalam air itu sebelum dimasukkan ke dalam air diselaputi dengan minyak. Setelah beberapa ketika keluar semula, diselaputi lagi dengan minyak. Ini yang dianggap bagi dia program tazkiyah, program latihan spiritual, exercise dan enlightenment, supaya diperingatkan tentang nilai, tentang etika, tentang idealisme. Kemudian baru dicampakkan semula dalam air. Kalau kekal dalam air, dia tidak akan selamat. Jadi bila saya di penjara, banyak kali di penjara, saya tak ingat kali mana, saya teringat pesan Brohi, dan saya anggap pengalaman itu seolah-olah apa yang diingatkan supaya dalam bergelumang dalam dunia yang penuh fitnah dan persaingan, ada hikmahnya saya diselamatkan sebentar untuk membolehkan saya merenung, bermunajat yang lebih, membaca Quran dengan lebih teliti dan rapi sebelum dicampakkan semula. Jadi untuk berikutnya, selain daripada madrasah Ramadan yang harus dijadikan kesempatan itu, maknanya andai kata kita mau selamat, baik yang dalam kegiatan masyarakat, apatah lagi adik-adik saya macam Anwar dalam bidang politik,
takkanlah pula kita nak anjurkan semua masuk penjara. Saya pun dah tak mau masuk penjara. Cukuplah pengalaman yang lalu. Saudara-saudara yang menyokong keadilan atau Pakatan Harapan, saya syukur, Alhamdulillah. Tetapi sokongan itu bukan sama seperti mana sokongan kepada UMNO dan Barisan Nasional. Kerana sokongan ini harus bersyarat. Kita terus gilap idealisme, kita tetap pertahankan prinsip perjuangan, kita tidak akan tolak ansur dengan rasuah, penyelewengan, pemunggahan kekayaan untuk pribadi dan keluarga. Kerana ini berlaku, termasuk dalam pimpinan Pakatan Harapan. Ini peringatan supaya masyarakat madani, civil society, itu memahami apa yang disebut, yang kita ungkapkan dalam masyarakat madani peringkat awal. Yang masyarakat madani ini bukan sekadar civil society, 20 orang buat persatuan, beri pandangan dengan berani. Bukan itu. Tetapi adalah masyarakat yang dianggap yang mempunyai idealisme, walaupun ada minat yang khusus tetapi tidak hilang daripada kerangka yang lebih luas. Demokratik, yang mendukung perubahan ke arah kebaikan, yang benci dengan rasuah, yang faham bahawa pertumbuhan ekonomi itu harus menjamin keselesaan hidup rakyat yang terbanyak. Dan ini adalah cabaran kita dalam kerajaan, termasuk yang ada sekarang, Pakatan Harapan. Bagaimana kita boleh hindari gejala ini. Saya bimbang dan saya lahirkan ini kepada rakan-rakan kerana ini keluarga terdekat saya. Ialah kerana kadang-kadang kita terlalu meremehkan. Dia sahabat kita. Dia pemimpin kita. Kalau dia curi wang sedikit, tidak apa. Kalau keluarganya mempamerkan kekayaan melimpah, tidak apa. Kankah ini bermakna paham kabilah asabiyah yang meninggalkan prinsip idealisme? Sebab itu saya menggesa saudara, civil societies memang harus lebih lantang. Saya akui, civil society dalam masyarakat kita itu bukan hanya sebagai satu badan yang menjaga kepentingan mereka. Sebab itu saya 2-3 kali tegur dan saya diserang kuat oleh beberapa orang civil society. Kerana dia kata saya terlalu kritikal. Tidak. Saya hanya mengatakan, kalau kita hanya menjaga interest kita yang kecil dan seolah-olah buta terhadap kenyataan yang wujud, baik rasuah, baik kemiskinan di kalangan nelayan dan petani, yang tidak jadi naratif orang bandar dan orang golongan elit. Golongan elit naratifnya itu beda, jauh beda dengan kenyataan yang dihadapi oleh masyarakat terbanyak. Sebab itu kalau kita dengar semata-mata naratif orang kota, orang bandar yang kaya, yang anggap mereka itu cerdik, kita akan parah nanti, disingkirkan oleh rakyat majoriti. Kerana rakyat yang mengangkat kita ini bukan 2-3 kerat orang, adalah suara rakyat yang majoriti. Dan mereka mendukung kita bukan kerana menjaga kepentingan 1-2 tuntutan oleh mana-mana kumpulan kelompok kecil civil society. Secara umum yang mereka mahu adalah keselesaan hidup mereka, harga barang, pendapatan petani dan nelayan, mutu sekolah dan pendidikan, kemudahan kesihatan, kemudahan asas. Dan ini tetap dan harus kita perjuangkan. Akhir kalam, saya juga ingin menyentuh tentang gerakan Islam ini dengan tuntutan sebangsa. Kita lihat soal naratif ini bukan saja soal Islamofobia. Islamofobia kita faham, kebencian terhadap Islam yang ekstrim yang dibawa dari Barat. Tetapi di kalangan dalam naratif masyarakat kita seolah-olah
gambaran tentang Islam itu negatif semua. Dan ini bahaya. Sebab kalau kita samakan pahaman golongan kolot dan jumud dan pengganas yang kita harus serang, dan kita rasa penyelesaiannya itu harus ekstrim, pandangan barat atau yang meninggalkan agama atau sekular secara yang fundamental, kita sebenarnya mengundang malapetaka bagi negara kita. Negara kita mesti tetap diri atas landasan pelembagaan masyarakat yang beragama dengan Islam agama persekutuannya. Dan oleh demikian, badan-badan Islam juga bertanggungjawab untuk articulate, mengungkap pandangan yang lebih berani, yang mempertahankan demokrasi, yang mempertahankan kebebasan, yang mempertahankan keadilan, yang menolak paham kelompok dan kabilah dan nasabiyah. Badan-badan Islam harus lebih berani dan tegas menyatakan bahawa kita tidak sanggup tolak ansur dengan apa-apa langkah yang menghimpit kebebasan rakyat. Kita tidak sanggup tolak ansur terhadap apa bentuk penindasan oleh manusia ke atas manusia. Dan naratif ini harus jelas di kalangan kita. Kita harus menyuarakan kebenaran dan keadilan dan kepentingan ramai.